Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Baru saja selesai ya kita bersolat Maghrib secara berjemaah. Ya, daripada atas bumbung Masjidil Haram. Dan kini saya nak pulang ke Sunud Ajiat. Daripada atas bumbung ni banyak jalan untuk keluar. Kita nak cuba yang Mas'ah ni kan, Ilal Mas'ah. Ya, ni rare sikit lah tuan-tuan. Dah dapat tu, bagi kat atas tu, bagi golf cart. Sekarang ni dah tak ada lagi pakai skuter yang hijau tu. Mungkin untuk haji disimpan, umrah nanti belum tahu lagi, mungkin dia buka lah. Tapi untuk haji golf cart, saya nanti akan buat review lah insyaAllah esok. Kalau ramai yang nak naik bagi ni, kita sama-sama beli, tunggu. Nanti saya buat liputan ni insyaAllah. Tengok pada esok. Dan di sini saya nak keluar daripada Mas'ah ya. Kita keluar daripada Mas'ah atas bumbung. Ya, ini dia. Laluan baru lah mungkin ya. Mas'ah. Salam from here, Babu Salam. Okay, dia bukakan tempat sa'i di tingkat 2. Daripada sini, Masya Allah, memang lapang. Nampak tak sesak atas ni. Aircon, fully aircon, sejuk. Ya, yeah. Kosong tu kan lah. Di atas ni taklah apa ramai sangat orang. Beza kalau first floor mungkin ramai. Tak ada skuter. Dia biasanya ada warna hijau tu. Pun begitu tidak boleh berlepak-lepak lah. Banyak mata memati, polis ke apa semua kan. Air zam-zam, jom minum. Minum air zam-zam. Ya, yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Automatic. Hai, tak keluar. Haa, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilman nafi'ah wa waladan salihah wa rizqan wasi'ah. Salam. Alhamdulillah. Ada lampu hijau di bahagian sa'i. Jadi baca doa ya. Allahumma ighfir warham wa'fu وتكرم وتجاوز وعفو أرحم اللهم اغفر وارحم وعفو وتكرم وتجاوز وعفو أرحم Okay, kita akan keluar sini. Keluar sini. First floor, turun bawah lah. Turun dari sini eh. Turun daripada tempat sa'i tingkat 2.
Sedikit lapang berbanding kalau kita keluar di bahagian Ajiat apa semua lah. Sini agak lapang lah. Ya, yang naik-naik, yang turun-turun. Keluar di bahagian Mas'a Jabal Abi Qubais, menggambil sejarah tempat di mana perkampungan Melayu asalnya dulu di sini. Ramai ulama-ulama kita, Syekh Dar Khatani kan, semuanya di sini. Kalau buka sejarah tahulah tuan-tuan. Dan ni tempat kereta tumbang, yang keren ni tumbang situ warna hijau dulu 2014 lah tumbang. Jemaah Haji Malaysia pun ada yang meninggal dunia. Dia keluar daripada pintu sana tadi, terus menuju ke bahagian Bukit Safa dan menuju ke Senut Ajiat semula lah ya. Ada bau kemenyan tu lah. Ada tu yang perasap kemenyan sini ni. Bau kemenyan bagi diorang ni, buhur kan, buhur bagi wangi, bagi sedap bau. Maklumlah macam-macam bau dia. Bau makin kuat kan, bau kemenyan, bau buhur. Tu yang duk perasak tu, yang tu pakai sarban merah. Ya, yeah. Patutlah berasap. Masya Allah. Wah. Buhur Arab, AKA kemenyan. Melompat jin datang. Kalau Ismail Kamus lah. Allah Ya Raham Ismail Kamus ya. Bab An-Nabi. Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan buka Safa. Inna Safa wal Marwata min sya'irillah. Faman hajjal bait al-umra fala junah alayhi ayat tawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna allaha syakirun alim. Polis ya. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu habbuna ala nuril mu'min ahmada mustafa sayyidil mursalin sallallahu rabbuna
على النور المؤمن أحمد مصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المؤمن أحمد مصطفى سيد المرسلين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dan ini adalah pintu bab jenazah. So jenazah-jenazah akan dimasukkan daripada pintu sini. Dan bawa orang sini. Ya. Yeah. Jenazah-jenazah akan disemayangkan dan diangkut terus keluar daripada pintu bab jenazah. Musalla jenazah ataupun maghrib bab Ismail alaihissalam. Masya Allah, tabarakallah. Ramai manusia di sana. Dan keluar. Tapi taklah seramai sebelum haji. Ya, sebelum haji jemaah lebih ramai. Lebih padat. Ya, jemaah haji dunia lebih padat. Ini kira sikit lah, biasa. Umrah pun macam ni. Tapi kalau haji itu sebelum haji lah, sebelum haji. Oh. Melekat kat luar ni lah, tak bergerak. Sekarang ni jemaah-jemaah haji dunia dah banyak balik. KT Malaysia pun rasanya dah KT 5, KT 6 kan, dah ramai dah balik. Alhamdulillah. Ini pintu nombor 3 Ajiat. Dulu umrah kita masuk pintu ni lah. Tapi bila Babu Salam pintu bab kawal di sibuka, semuanya masuk melalui pintu nombor 1. Ramai yang masuk. Sallallahu Rabbuna. Boleh tengok kat TV tu lah. Oh, padat tu. Mana tawaf. Dia Zuhur Asar kurang padat. Panas je. 46, 47 Celsius. Ya, yeah, malam sampai subuh saya kata lah. Memang mereka nak memenuhkan medan tawaf sampai subuh. Ni air semua dia buka ni lah. Semua dia perasap. La ilaha illallah. Berita yang dimaklumkan daripada Arab News bahawa 1,300 lah jemaah haji dunia meninggal dunia. Dan 10,000 masuk ke wad dirawat. 1,300 meninggal. Paling tinggi yang meninggal sejak 20 tahun ya, Saudi. Itu fakta daripada Facebook. Saya baca 2 juta jemaah haji. Ramai yang mengkritik tidak efisiensi ya dari sudut pengurusan. Tapi yalah, nak buat macam mana tuan-tuan, perfect macam mana pun kalau meninggal, meninggal juga kan. Wallah alam, tidak ada yang sempurna di dunia ni. Ya, kat Saudi pun dah buat yang terbaik saya kira.
Namun ada juga yang kita dapat tahu berita yang meninggal dunia tu ramai yang masuk secara illegal. Entah tuan-tuan, kita doakan je lah. Dah tentu mereka tu dah meninggal dunia. Dan mereka meninggal dalam nak buat haji. Kita doakan lah mereka semua ditempatkan di syurga Allah. Dan kita juga tuan-tuan, ya, kita juga doa agar kita juga ditempatkan di kalangan hamba-hamba Allah yang beriman, ya, insyaAllah. Kita tak nak menghukum, tak guna pun kita menghukum orang lain. Apa guna kita menghukum orang? Sedang kita juga adalah manusia yang banyak berdosa, ya, banyak dosa kita dengan Tuhan. Tak perlu kita kata dia orang ni apa-apa. Ya, masing-masing buatlah ibadah masing-masing. Ya, itu yang lebih baik lah daripada kita nak menghukum orang. Nak buat apa kan? Alhamdulillah, selesai salat maghrib berjemaah. Dan kita sekarang ni sedang pulang. Saya nak uruskan pengeposan jemaah-jemaah haji kembara kotak-kotak, eh, nak diedarkan. Ada yang ingin mengepos barang daripada Mekah menuju ke tanah air terus, insyaAllah USN akan bantu uruskan, insyaAllah. Siang tadi kita melontar berjemaah, ya, di melontar berjemaah di Pasar Borong Jubah Kak Akiyah. Dan sekarang kita ingin mengepus barang-barang para jemaah ke tanah air. Yang nak air zam-zam lebih juga boleh PM USN di 013 450 3230. Zam-zam Mekah yang akan dipost kepada tuan-tuan terus ke rumah. Jangan malu, jangan segan PM saya. Harga termasuk postage terus ke rumah. So PM lah, ya, PM 013 450 3230. Kurban telah kita laksanakan, badal haji telah kita lakukan, badal umrah. Bagi siapa yang berhajat nak masuk kota badal haji pada tahun depan, ya, kita anggarkan, ya, kenaikan harga sebanyak 1500, ya. Dengan kadar hari ni pun hotel-hotel semuanya visa, semua naik tuan. Ya, RM35,000, ya, katil, satu katil. Bayangkan, ya, berapa kos nak bertanggung. Jadi kita bagi upah yang reasonable lah, ya, kepada yang melaksanakan haji. Yang nak belajar haji boleh PM USN, insyaAllah. Badal haji, badal umrah, nak kurma, air zam-zam, ya, post daripada Mekah, Madinah ke Malaysia, minyak wangi ke apa, jubah, minyak dop. Minyak dop, ya, apa sajalah. PM aja USN, insyaAllah saya akan balasnya. Yang paling mustahak, jangan lupa untuk terbang umrah, ya, bersama dengan USN. Bulan 8, 9, 10, 11, 12, bulan 1, ya. Harga dah ada. Bulan 1 kita akan keluarkan poster tak lama lagi. Tuan-tuan boleh PM saya, ya, PM segera untuk umrah. Hotel Safwah 50 meter, full board 3 kali makan. Madinah duduk di Ruwah Al-Hijrah, ya, 80 meter daripada pagar. Kemudian kita ada menaiki Malaysia Airlines direct flight, ya, Kuala Lumpur Jeddah, Madinah Kuala Lumpur. Masuk Mekah dulu tuan. Semua USN semua masuk Mekah dulu. Ada ziarah Taif, ziarah Badar, 3 kali umrah. Ya, makan nasi unta, pergi ladang kurma, pergi Badar, pergi
kedai jus vitamin, sok fawakil kakiyah pada pasar burung jubah, macam-macam lagi tuan-tuan nak cerita sini ya, detail apa semua boleh pihak saya. Kita pakai visa umrah, peluang untuk jemaah masuk raudah adalah dua kali di Madinah, satu dengan nusuk, satu dengan muasasah kita, insurans termasuk Nextcare, all in, all in kan, pergi dengan saya ibarat macam duit tak payah keluar lah, duit untuk melontar je, standby. Ada punya lain, all in ya, insyaAllah. So mudah-mudahan ya, seat terhad dah makin lama makin penuh, PM laju-laju saya ya, untuk umrah pasca haji 2024 bermula bulan Ogos sampai bulan Januari 2025 insyaAllah. Okay, tuan-tuan, stay tune di IC Share YouTube channel Haji dan juga Umrah anda. Terima kasih atas sokongan semua. Beritahu USN apa lagi yang kita dah review. InsyaAllah saya akan cuba review dalam ruang lingkup ya, kerjaya saya kat sini lah insyaAllah ya. Wallahualam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.